kalau buka aku satu orang dia bagi. Yang saya perlahan. Satu orang. Aku bagi bilau. Aku kata ruangan untuk ni, untuk pergi tutup asli. Okay, assalamualaikum guys. Selamat datang lagi ke channel hidup aku. Alright, hari ni kita nak pergi pandang India kejap. Dekat-dekat gini je. Kita tak ada berkumpul. Kita lagi kena nasi lemak MJ. Okay, jom. Okay, kita dah sampai di perkampungan MJ. Cik, macam mana cik? Kita bukan ride ni, kita pandai enjin ni. Kita santai-santai pergi kedai Mak Jan. Awe. Nanti 14 hari kita tak dapat makan nasi lemak MJ. 14 hari tu, lama tu. 1 lama. Sampai 14 Jun tu. Jadi lebih baik kita PKP tu. Kita bungkus, kita siap. Kita makan kat sini ala-ala kampung. Buat kenangan yang terindah. Okay, Black. Ngam. Jom, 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 kita bungkus. Jom, kita bungkus. Kat tepi nak minum. Dah harga. Okay, jom. Ambil nasi, ambil lauk. Okay. Berapa nasi? 1, 2, 3. Eh, nasi nak apa? Black nasi. Tak nak makan lagi. Black diet lah. Haa, 2 je dik. Sedap ni ayam masak. Ayam masak apa ni dek? Sambal? Ayam masak cilapi. Oh, ayam masak cilapi. Ni apa ni? Telur ni? Fish ball masak sambal. Oh, sardin. Cik, ambil lor apa? Asyik lemak lah. Tapi nasi yang banyak-banyak. Nasi sikit? Haa, nasi separuh lah. Haa, tengok saiz lah. Ada yang kecil, nasi sikit lah. Sadik lah. Kali kasih. Aku nak ambil lauk ni. Lauk ni padu ni. Ayam masak cili api. Huh. Kepun mas pakai ya. Jaga. Oh, dia jual mas. Berapa sekotak ni? Berapa ringgit? 10? Ada masak ni. Telur mata. Ha, abang nak telur mata. Tak tu. Balik. Okey guys, kita bungkus aja. Lagi kita sambung baliklah. Makan jap ke tapau. Okey. Thank you.
cantik suasana kampung ni. Pokok manggis. Dulu kecil-kecil ingat lagi panjat pokok manggis ni. Titik manggis. Kecil-kecil lagi buah dia. Suasana kampung guys. Suasana kampung. Yang best lah. Cik, best suasana kampung ni eh. Dulu kecil-kecil aku panjat pokok manggis ni. Pokok kebun orang semua aku panjat eh. Sunuk pemandangan dia. Apa ni? Oi, ini tak lama ni cik ni. Banyak buah ni. Mana tadi? Kata, tak lama ni. Lebih kurang dalam bulan depan ni. Boleh datang lagi cik, repeat. Kan? Banyak ni. Apa tu? Penuh. Duduk pokok, penuh. Tu lah, boleh repeat lah siapa tuan tanah ni. Tuan tanah ni boleh beli sikit. Tu rambutan pun dah berputik lah. Dah berputik lah. Tak lama ni. Alright, lepas ni kita repeat lagi. Tu pokok durian pun ada tu. Dalam sebulan lagi lah kita datang. Kita tengok ada tak buah manggis ni. Penuh oh, pas sana. Besar pokok ni. Satu, dua, tiga. Tiga pokok cantum lah dia punya dahan. Lama. Tiga pokok buah. Kau-kau banyak lah. Sebulan lagi dia masak kan? Sebulan je lagi ni. Macam mana? Sebulan lagi datang lah. Sebulan lagi kita mari ladang. Kita mari pajak ni. Pajak manggis. Kita datang sini. Kita tak kena nasi lemak. Kita kena manggis. Kita beli kat warna tanah ni. Baik. Melaka lagi, Melaka. Melaka. Tak ada. Tak ada. Kalau ada boleh kita ride Melaka. Kita kena apa kebun kecil apa yang ada. Tak ada kebun eh? Tak ada kebun. Ada asam pedas lah. Asam pedas lah. Asam pedas kari kambing bawa empat hari tau. Oh, lama jauh. Jom, ride. Okay guys, kita pun nak bergerak dah balik. Jauh lah, dah lagi 5 minit je dah jadi ke rumah. Okay, jom. Rindu. Motor berabut lama tak naik. Sajalah video aku untuk hari ini. So jangan lupa subscribe, like, comment dan share.